Tapi kita cakap tentang perkara yang baru ni, mungkin ya di luar sana ya, respons yang diperolehi daripada media, daripada orang politik, daripada netizen misalnya, mereka rasakan ini memang sesuatu yang baru dan setengahnya mempertikaikan pelantikan puan yang dikatakan suatu pelantikan politik. Adakah puan melihat pandangan ini menggugat kredibiliti puan untuk meneruskan tugas sebagai Ketua Pesuruhjaya? Saya rasa semasa saya bersetuju untuk menerima pelantikan ini, saya sudah jangka akan sudah tentu ada reaksi bukan sahaja positif dan tetapi negatif, dan sudah tentu sebab ianya satu kejutan dan saya tidak menyalahkan sesiapa untuk merasakan something is strange, something is luar biasa daripada pandangan mereka. Dan bukan satu persepsi atau pandangan bahawa saya adalah ahli politik, sebab ianya fakta. Saya memang bekas ahli politik, tetapi mungkin dari segi konteks perlu diambil faham kerana sudah lebih daripada setahun saya lebih aktif sebagai pengarah Lawyers for Liberty dan sebagai seorang peguam hak asasi daripada sebagai seorang ahli politik. Saya tidak mengambil bahagian dengan pemilihan ataupun PRU dan sebagainya, dan saya tidak pernah, walaupun saya jadi ahli parti sudah lebih daripada 15 tahun, tapi saya tidak pernah mengambil bahagian secara aktif sebagai politician. So saya menganggap mungkin ada keperluan untuk memahami konteks tersebut. Dan bagi saya, saya telah pun sebaik saja saya dapat tahu, memang confirm saya akan dapat pelantikan ini, saya telah mengambil steps untuk mengumumkan bahawa saya telah berhenti secara rasmi. Walaupun bagi saya telah berhenti dah lama sebenarnya dari aktif politik. Jadi saya rasa isu ini tidak akan menggugat kredibiliti sebab akhirnya rakyat yang akan menentukan sama ada saya dapat melakukan tugas ini.